tu guys. Hai, Assalamualaikum semua. Kita jumpa lagi dalam uh, puaka. Tak lama lagi, kita akan sambut kita punya episod yang ke-100. Ha. Korang kalau ada mana-mana tempat nak suggest kat mana kita nak buat recording ke apa tu semua kan. Ha, bagi tahu kat bawah, komen kat mana. Mungkin kita akan ke sana. Tengoklah kalau hari tak hujan. Kalau hujan, kita pergi rumah awak ke. Kalau rumah awak yang ada, rumah korang yang ada apa tu, seram-seram ke kan. Bukan apa, bukan nak mengundang apa. Kita nak pergi ke sana, kita jadikan set location. Kalau nak jumpa kita. eh, ha, Lepas tu, kalau dah jumpa kita, masak-masak lah. Okay, apa-apa so pun diharapkan anda semua sihat kat rumah. Okay, jangan lupa follow IG kita, follow uh, Facebook, uh, kita punya TikTok dan juga kita punya apa lagi? Uh, like, subscribe, kita punya suatu TVC channel. Seperti biasa, kalau anda ingin jadi tamu Puaka, boleh hantar email kami di puakasgfgmail.com. Okay, dan tamu kita seterusnya hari ini, uh, banyak pengalaman. Baik daripada benda-benda yang seram maupun benda-benda perhiasan. Perhiasan apa? Ini ni ada kat depan mata saya. Apa khabar Bang Saimi? Khabar baik Suzairi. Okey. Uh, Abang ni kat depan mata kita ni sekarang kita ada dua keris. Okey. Kita nak buat mana dulu? Nak berkisah seram dulu ke? Kita buat berkisah keris dulu. Terpulang. Uh, sebilah keris, sebilah badik. Sebilah keris, sebilah badik. Okey, kita bawa pasal keris dulu eh. Sebelum kita masuk sesuatu sesuatu senjata seram eh. Mm, boleh, boleh, eh. Boleh, boleh, boleh. Ni sekejap aja kan ni kan. Uh, Okey, rumah ada berapa? Ada 500. Tak ada lah, tak ada 500. Apa? Tak banyak sangat. 100. Dalam 90 lebih? Ah, uh, kau. Ame. 90 lebih keris. Bukan saja keris, uh, bermacam-macam senjata warisan. Ah, uh. uh, badik, rencong, keris, kapak Siam, tombak, pedang. Kincung. Rencong. Rencong apa tu? Rencong tu dia seperti pisau digunakan untuk bertarung daripada utara Sumatera di Aceh. Okey. Ha, senjata yang amat digeruni oleh orang Belanda dululah. Kenapa? Sebab uh, dia panggil rencong tu sebagai uh, pemburai perut. Uh, jadi itu caranya dia orang gunakan, dia orang buraikan perut sekali hmm. ya, sekali tikam dan tarik dia boleh buraikan perut lah. Wow. Wow. Uh, okay. Sebelum kita ke keris ni, apa yang orang cakap keris melayang terbang? Keris terbang, keris melayang. oh, atau yeah. apa? Itu sejarah? Tak adalah. Itu lebih pada mitos. Mitos. Uh, sebab benda-benda uh, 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 yang kalau kita lihat dalam YouTube ni semua kan keris terbang, uh -huh. keris sedang menari nari ni semua ni. Uh, ini adalah kata orang tu magic show je lah. Tak oh. lebih pada tu. Uh, kalau dia berdirikan keris tu Keris tu boleh diberdirikan uh, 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 Bergantunglah keris yang macam mana Is it sebab posisi dia macam Ya, imbangan dia Kan? Uh, lebih daripada buat itu. hari ni? Boleh huh? buat? Uh, yang ini agak susah sikit nak buat hmm. uh, Sebab dia perlukan uh, uh, keris yang tertentu Untuk boleh buat ah. lah. Kita pula yang tak faham Ya Allah keris ni berdiri dah Kan? Uh. Padahal, padahal eh? Padahal, padahal lah <laughs> Dia ada benda yang betul, ada oh. benda yang mitos, ada benda yang orang buat-buat, dia nak jual dan sebagainya kan. Hmm, Jadi selalunya begitulah. Wah keris ni berantulah, wah keris ni ada ah, something lah, ada itulah. Lah. Padahal material-material yang digunakan. Lah. Dan lagi satu, uh, dia akhir sekali, uh -uh. dia lumurkan dengan uh, racun. Oh. Dia racun ni misalnya uh, ular kapak ataupun misalnya bisa ular kapak uh, ula kapak ke ataupun jengking ke apa kalau ular kapak misalnya dia dah tangkap bontot dia ikat dekat atas uh, apa bumbung mm -hmm. kepala dekat bawah uh -huh. dia taruh bara api uh -huh. jadi ular tu akan menggelupaskan Menggelupa. pada memang gelupa gitu baru dia perah dia punya uh, bisa dia oh. nanti uh, dia buat ramuan dia campur dia oles jadi bila dia bertarung dia tak payah Cucuk dari depan sampai keluar belakang. Hmm. Dia kasi sikit sahaja. Lepas hmm. tu, terus dia... Apa kata orang tu undur. Orang tu tahulah. Maknanya dah kena lah. Hmm. Oh, okay, oh, Takkan dia nak gaduh lagi. Kalau dia gaduh lagi, dia lari Habis ke apa, ha? dia lagi teruk. Jadi, itu sebabnya. Tapi, memang ada aspek mistik lah. Hmm. Orang percaya kalau misalnya dia ada dua. Hmm. Satu, aspek kejauhan. Kejauhan? Maknanya ilmu-ilmu kejauhan. Hmm. Oh, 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 oh. Jadi, terapan misalnya ah uh, makhluk halus dan sebagainya ataupun memang dipercayai bahawa uh, besi itu sendiri ramuannya ada ada kuasanya yang tersendirilah hmm. semangatnya ah uh, seterusnya uh, aspek tasawuf. Hmm. Uh, jadi ramai orang fikirkan kalau ilmu mistik yang ada kemegahan dengan senjata warisan ni cuma ilmu macam kejauhan jadi semua hmm. kan. Tapi sebetulnya tidak. Uh, dia ada aspek tasawuf juga. Misalnya, uh, mereka akan berzikir, mereka akan semayang tahajud dan sebagainya. Lalu, hmm. mereka uh, akan berdoa lah hmm. untuk keris ini. Misalnya, dizikirkan nama-nama uh, Tuhan misalnya hmm. yang berkuasa mengakibatkan kehancuran dan itu. Dan mereka, dengan izin Tuhan, terapkan kuasa tu pada kris itu pada keris itu. Kadangkala, mereka akan letakkan misalnya ayat-ayat pada keris ini. Hmm. Ha, jadi, misalnya ayat-ayat uh, yang datang daripada Al-Quran lah. Misalnya, hmm. uh, ataupun misalnya sabda Nabi hmm. dan sebagainya. Uh, misalnya, uh, setiap yang uh, bernafas itu, ke hidup itu akan mengenali mati. Hmm. Ha. Ha, jadi, kalau senjata dulu, dia banyak buat macam itu. Wow. Ha, so, secara peribadi saya tak amalkan, saya hmm. tak percaya. Tapi kalau saya ambil benda ni semua, saya nak tahu. Jadi, hmm. saya boleh tentukan nilai. Dan juga saya akan beri keterangan lah. Pergi ke sekolah-sekolah, jumpa orang dan sebagainya. Biar bismu, orang faham. Ini semua daripada bantuan jin ke apa? Uh, tak. <laughs> mereka tak rasa ini adalah bantuan jin. Ini uh -huh. adalah daripada misalnya mereka buat macam saya katakan tadi. Proses-proses tertentu. Uh -huh. Jadi sebelum mereka buat ni, mereka akan melakukan protes mutihan. Hmm. Ini daripada dulu zaman Jawa lagi. Hmm. Tapi kalau orang tasawuf misalnya dia berpuasa Mutihan ni, puasa, mutiha ni berpuasa, zikir dia, semua kan. Puasa zikir. Kalau puasa tu bukan puasa sampai boleh sampai 30 hari atau lebih atau kadang-kadang 7 hari dan sebagainya. Hmm. Puasa tu tak boleh bersetubuh dengan isteri misalnya, hmm. tak boleh makan makanan tertentu Ya lepas tu macam biasalah kita puasa, makan dua kali sehari aja macam tu. Lepas tu kadang-kadang kalau dia berpuasa tu dia cuma kalau makan dia Lasi cuma putih makan je. Uh, nasi putih, ya. Yeah. Kadang-kadang kalau dia nak lakukan yang lebih teruk lagi, dia akan gunakan uh, makan hanya cili. Makan cili? Makan cili, deh. Uh, jadi bila dia makan cili, apa dia buat macam ni semua? Dia akan uh, apa kata orang tu sembahyang hajat. Uh, dia akan zikir dan setelah itu dia buat. Ah uh -uh. bila hari itu tentu tertentu waktu tertentu dia mula ketuk besi itu dan sebagainya mm -hmm. lepas tu apa semangat yang ada dalam diri dia itu dia akan tumpahkan pada keres benda itu. tu ah uh -huh. jadi yang kalau misalnya ada keris yang dipakai dipanggil sebagai keris uh, uh, picit mm. maksudnya keris tu lagi merah panas merah tu mm. membara tu dia gunakan jari dia tu dia pichet Picit, picit, wow. pichet picit. Jadi apa yang ada, semangat dan tubuh dia tu, akan pergi pada Kristus. tu. Mm -hmm. nah, tapi ini semua mereka akan gunakan, mereka akan baca, mereka akan katakan dengan izin Tuhan. Yelah, yelah, yelah. Uh, so okay. selalunya dia kata, misalnya kalau orang Jawa dia katakan, niat insong niat aku. Mata Jadi kaji dah, sembarang ya. inseng. Uh, itu bukanlah, <laughs> itu... Uh, Piramdi sebab Sudin orang Jawa. Jadi Sudin kasi ubah-ubah sekat kelakar lah kan. Jadi orang Jawa tahu apa maksudnya. Oh niat, niat apa niang nia insong? In niat insong tu menyebabkan niat aku. Niat aku. Uh, jadi misalnya sebab tu filem Piramdi pun ada banyak unsur-unsur macam gini. Niat insong eh. Niat insong, niat aku. Kalau hmm. awak tengok misalnya mantra-mantra uh, Jawa yang lama, hmm. kuno ni. Memang ada. Mula dengan niat insong, niat uh -huh. aku. Uh, uh, uh -huh. Jadi niat aku begini-begini. Lepas tu dia akan kata dengan kalimah la ilaha illallah oh, ataupun okay. dengan izin la ilaha illallah Muhammad Rasulullah macam itu. Faham. Jadi dia usahakan ini semua sebagai satu ikhtiar. Jadi tak jadi terpulang. itu terpulang. Mm. Kalau mm. jadi dia. Mm -mm. Ah ha, itu aja. Kalau pun ada makhluk-makhluk ni semua kepercayaannya dululah ya. Mm -mm. Mereka tu sebagai perantara saja. Hmm. -mm. Misalnya dalam Islam ada doa tawasul kan. Mm -mm. Ah ha, jadi kita pergi misalnya ke makam Habib No kita panjatkan doa tawasul hmm. dan sebagainya itu tak salah dia sebagai macam perantara hmm. ha, itu kepulang pada kita jadi kita tak sembah benda tu Betul. kita cuma minta bantuan dia aja hmm. dan meminta bantuan makhluk halus ni uh, selalunya dianggap uh, sebagai uh, harus hmm. ha, sebab orang Melayu ni harus ni macam kita uh, uh, kita dahaga kita minum hukumnya haruslah sebab orang Melayu dulu berpendapat kalau misalnya ada pokok kelapa, aku nak buah kelapa tu, aku boleh panjat. Tapi kalau aku boleh tangkap beruk, aku boleh latih beruk tu untuk panjat kelapa untuk aku. Kenapa mesti aku panjat? Beruk tu makhluk Tuhan kan? Tak salah guna makhluk Tuhan kan? Jadi, makhluk-makhluk halus ni pun makhluk Tuhan. dia tak, tak tak itu tak ini. Saja gunakan untuk perantara bantuan. Jadi tak jadi izin Tuhan. Macam itulah. Jadi orang orang Melayu dahulu Uh, sama ada di Jawa, ke Debaweyan, ke di apa, dia memang unsur pemikirannya, landasan pemikirannya itu macam itu. Itu rasionalnya lah. Mm -hmm. uh, jadi bukan sebab apa dia sembahan tu kan, bukan. Itu cuma sebagai perantara, sebagai ikhtiar. Mm -hmm. Jadi tak jadi, masih lagi dengan apa kata orang itu, uh, uh, niat pada Allah, yeah. izin pada Allah. Yeah. Betul. Ya. Uh, uh. Okey, sekarang kita kita cerita pasal Chris. Kalau siapa nak tahu lebih lanjut pasal Chris tu boleh pergi ke Facebook. Eh, macam mana? Facebook saya boleh. Okey, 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 okay, uh, okay, okey, okey. Jadi saya ada album dekat situ, banyak hmm. benda yang saya tulis pasal Chris dan sebagainya. Hmm. Ataupun uh, laman Yayasan Chris Singapura dekat hmm. Facebook. Hmm. Uh, boleh uh, uh, lihat di situ juga. Ya, hmm. yeah. okey, sekarang kita dari, daripada Chris kita cerita Jeng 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 pula. Nia song Puaka Iseng. <laughs> <laughs> minum eh? Boleh, boleh, boleh. <laughs> Ha ah. Uh -huh. Buang macam kayu, kayu, mungkin kayu dia eh. Ha uh, bau-bau aircon tolak sini bau saya bau. Tadi pasal tadi tak bau apa-apa pun. Kalau Suzairina boleh pegang. Jangan kenakan hidung tapi dekatkan dengan hidung. Oh ha ah. Uh -huh. Okay so itu tak ada minyak apa-apa letak uh -huh. macam gitu dia ada begitulah. Ha. Uh -huh. Jadi uh, buka bukaium perabot tu. Selitkan sikit eh. Ha. Uh -huh. uh, kalau orang dulu dia percaya kalau senjata macam ini, petanda yang dia ada isiannya hmm. ialah kalau dia ada bau oh. bau yang wangi atau bau yang hancing atau bau yang macam darah kuat. Oh. Uh, jadi, saya uh, tak kata saya percaya, saya hmm. tak percaya, saya tak lakukan amalan apa-apa tak itu tak ini dan memang tak ada apa-apa pada saya Chris ni anak-anak saya -anak masa umur semenjak uh, apa tu 5, 6, 7 tahun dah hmm. pegang keris ni tak ada apa-apa. Hmm. Tetapi Orang lain Tengok Pegang keris ni Dia kata Wow Benda ni ada benda Oh ya yeah. uh, So uh, Keris ni Beli Misalannya lah Bukan itu harganya lah eh. Misalannya harga saya beli 100 hmm. uh, Bila orang nampak Orang tengok Dah beberapa kali Orang minta nak beli keris ni Dah sampai 5-7 kali ganda Dia minta Saya tak jual Sebab keris ni uh, Unik lah Susah nak dapat uh, Susah nak dapat Dan dia ada Kebanyakan yang benda saya beli saya tak jual tak jual balik lah. Ha, ha, ha. susah nak dapat, susu suka je. <laughs> <g 1961> Okey, bagi pembina keris boleh ke laman Facebook Abang Sulaiman. Sulaimi uh, sini masuk, masya Allah. Di bawah sini. Okey, sekarang kita ke cerita hantu daripada cerita-cerita <coughs> macam ini kita tahu sikit banyak pasal uh, keindahan keris. Kita cerita pasal dulu kerja sebagai ex warden. Oh, kemasih Masih prison officer. Prison officer. Ah, uh, uh, pegawai kanan. Oh. Okay, so dia ada junior officer, ada senior uh. officer. Pegawai kanan, pegawai bawahan. Oh, kalau order? yang warder eh. tu semua uh, corporal, sergeant chief warder lah. Ah, oh, uh, so atas I lagi. I senior officer, pegawai kanan uh. lah kalau dalam bahasa Melayu. Okay. Uh, so bekerja, berkerjaya sebagai mm -hmm. uh, pegawai kanan dalam perkhidmatan penjara Singapura. Mm hmm. Selama 28 tahun. Okey. Okay. Mesti banyak cerita kat dalam. Uh, Banyaklah. Saya sendiri tak lalui, tapi uh, apa yang saya dengar, apa hmm. yang saya uh, lihat dan tengok benda ni semua kan uh, memang banyak. Okay. Uh, Contoh. Contoh. Kan? Jom. Uh, 28 tahun dah uh, misalnya um, uh, macam mana eh? tempat-tempat uh, keras. Mm hmm. Okay? Uh, so pada waktu tu dalam sekitar uh, tempatnya ialah tempat yang dikenali sebagai SPD ataupun Selarang Pak Mm -hmm. Drug Rehabilitation Center mm -hmm. uh, Dia di sebelah uh, Selarang Camp mm -hmm. Di Changi uh, Yang menempatkan uh, ketumbukan 9 Division mm -hmm. uh, So 9 uh, Division SAF kat situ Sebelah dia tu dulu ada Quarters Dipanggil sebagai Quarters St. John mm -hmm. St. John Quarters tu ialah untuk Pegawai-pegawai kanan uh, penjara uh, Sebelah tu baru Selarang Part YRC mm -hmm. Dia kita panggil SPD Uh, uh, short form lah. Mm -hmm. So, selarang Park Yasih ni adalah yang antara terbesar sekali. Berpuluh-puluh eka. Uh, mm -hmm. kalau nak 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 pergi keliling tu kita panggil tawaf lah rounds eh. Uh, mm -hmm. uh, ya Allah boleh lucut kepala lutut. Uh, so tempat dia besar. <laughs> okay. uh, so saya ditugaskan di tempat itu selama sebanyak dua kali. Uh -huh. Pertama uh, untuk enam bulan aja dalam sekitar awal 90-an 93 gitu 94 dan seterusnya tak silap saya pada tahun 2000. Dia ya, tempat tu dah tak ada lagi, dah kebanyakannya dah rata dah. Uh, tempat tu uh, dekat dengan uh, a kem <coughs> uh, Selarang. Jadi orang semua fikir pada perang dunia kedua semua anggota tentera British yang ditahan ni POW dia tahan dekat uh, penjara Changi. Hmm. Tapi sebetulnya tidak, dia tahan di Selarang Camp tu. Okay. Uh, dia buat macam kemah besar uh, bukan per, tempat perkemahan besar. Ada uh, pagar berduri dan sebagainya lah. Tapi apa yang terjadi uh, tentera British ni, dia cuba melarikan diri. Mhm. Uh -huh. Jadi tentera Jepun tangkap banyak dan banyak yang dibunuh. Ramai-ramai. -ramai. Okay. Mana mayat ditanam kita tak tahulah, hmm. tapi memang dalam sejarah tempat tu terjadi ke, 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 uh, apa namanya insiden pembunuhan beramai-ramai orang yang cuba lari ni Semualah habis biasalah Jepun, potong kepala kan mm -hmm. uh, tempat tu asalnya sebelum Perang Dunia Kedua lagi dia bina villa-villa mm. uh, banglo-banglo untuk orang-orang uh, British yang bekerja sebagai tentera tinggal di situ jadi kawasan penempatan mereka lah jadi uh, tak silap saya sekitar tahun 1980-an 1980 Uh, pemerintah ambil tempat tu dan dijadikan sebagai uh, DRC jadi dia ubah suai tempat tu, pasang pagar dan sebagainya, kalau dekat dalam tu bilik-bilik tu dipasang jeriji, dipasang gate dan sebagainya uh, dan digunakan sebagai DRC lah okay. jadi saya berkhidmat mula pada tahun 1991 jauh sebelum tu, selarang dah ada mm -hmm. <clears throat> jadi tempat tu uh, sebab dia macam liar, dia ada banyak kawasan yang berpokok dan sebagainya. Jadi uh, tempat tu dianggap oleh banyak orang sebagai keras. Okay. Uh, sebagai contoh misalnya, uh, tak ada penjara kat Singapura ni uh, yang ada banyak pokok-pokok. Pokok besar-besar -pokok. pokok pula tu. Tiga, empat, kadang-kadang sepuluh tingkat punya tinggi. Hmm. Uh, ada pokok kemboja sebagai contoh. Pokok kemboja ni besar sampai tiga tingkat tinggi dia. Dan bila dia berbunga tu, dia wangi. punya bau dia, ya, Masya Allah, betul punya wangi menusuk-nusuk. Hmm. Awak jalan 200 meter daripada pokok tu pun boleh bau. Jadi bayangkan pokok tu dekat dengan sebuah tempat, uh, blok yang menempatkan banduan-banduan uh, ni. Jadi baunya untuk diorang tu betul-betul menusuk-nusuk lah. Hmm. Jadi misalnya diorang kata, kalau jalan dekat tempat tu, bawah pokok tu, masa tempat tu betul-betul wangi, Jalan terus. Jangan pandang atas. Hmm. Uh, but abang tak kisahlah. Abang jalan yang pandang atas. Tak ada apa-apa pun. Hmm. Uh, tapi jadi pernah bila abang tengah buat tawaf tu. Rounds. Bila kita kerja malam tu. Hmm. Uh, orang ikut abang. Lepas tu bila abang tengok atas. Dia kata. Eh tuan jangan tengok atas lah. Ya Allah tuan jangan tengok atas lah. Kenapa? Tak ada pun. Tak ada tuan. Sekarang mungkin tak ada. Nanti kita jalan dia ikut macam mana. Uh, jadi itu cerita-cerita dia lah. Uh, jadi kalau dalam prison awak perlu ikut peraturan-peraturan yang tertentu. Hmm. Jadi kalau awak buat salah, awak akan ditempatkan dalam apa tempat panggil sebagai punishment cell, PC. Hmm hmm hmm. Jadi punishment cell ni adalah uh, bangunan kecil yang mempunyai banyak bilik dan ada bilik-bilik kecil dan dijadikan bilik kurungan. Hmm. Nah, ada dalam 6 punishment cell area lah. Hmm. Jadi antara dia ada dua dan tiga, ada dua tiga tu yang dianggap sebagai betul-betul yang keras. Jadi uh, saya bertugas sebagai pegawai penyiasat pada waktu itu. -hmm. Jadi mereka beritahu saya uh, apa namanya semalam malam ada budak ni mengamuk dalam sel. Uh, tolong pergi siasat kenapa? Jadi saya panggil, saya tanya. Jadi kadang-kadang bila perkara-perkara ini terjadi, lepas tu mereka beritahu saya apa yang terjadi, apa yang mereka nampak, apa yang mereka rasakan dan sebagainya lah. Dan selalunya apa yang mereka katakan ialah tempat-tempat ini mereka akan kena gangguan. Hmm. Jadi saya akan kata gangguan apa. Uh, mereka katakan gangguan tertentu lah. Jadi saya compile sendiri. Bukan saya diarah tapi saya compile sendiri. Dan saya kumpulkan semua. Dan saya dapati ada benda-benda yang unik lah. Pertama sekali yang kena ganggu selalu budak Melayu, budak muda, golongan samseng. Uh, pakai bajunya lah. Kalau misalnya ada pakcik yang biasa-biasa ni kan dia duduk sana tak ada apa-apa apik yang duduk sana tak ada apa-apa. Mm -hmm. Okay, tapi kalau budak Melayu, muda, pakai baju, golongan Samsung ni kan, main baju ni, mesti ada halnya. Oh. Uh, jadi mula-mula saya fikir kenapa macam gitu kan. Uh, tapi tak apa. Lepas tu saya tanya, apa yang terjadi? Jadi ada tiga benda. Mm hmm. Pertama, gangguan dia, gangguan biasa-biasa je. Okay. Malam-malam, nampak macam benda bergerak. Okay. Ada misalnya bau wangi, atau bau busuk sangat. ...hancing sangat... ...ada orang tengah jalan... ...nampak kelibat... ...dan sebagainya lah... Mm -hmm. ...jadi benda-benda ni tak nampak... ...ada misalnya... ...dengar orang mencakar... ...benda mencakar... ...dan sebagainya... ...tapi tak nampak apa-apa... ...dengar-dengar macam itu je lah... Uh, ...jadi ini gangguan yang paling... ...kata orang tu... Uh, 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 ...simple punya lah... Mm. ...mudah punya... ...gangguan kedua... ...dia naik up lagi sikit... ...jadi selalunya gangguan kedua ni... ...terjadi lepas waktu Maghrib... Uh, ...dia kata dengan saya mula-mula uh, nak dekat maghrib, kita mula rasa macam gini tuan, ok lepas tu, lepas maghrib uh, dia mula up sikit tuan up macam mana, jadi misalnya dia kata kalau misalnya kita tidur rasa macam ada orang tarik selimut, hmm. atau rasa misalnya ada sesuatu yang tak kena, jadi kadang-kadang bila kita terlelap, kita bangun tiba-tiba dekat ceruk dalam bilik sel tu, dekat ceruk gelap tu rasa macam ada orang di situ Ataupun misalnya kita rasa macam ada kelibat benda dekat siling Tengah bergerak Ataupun mungkin kat tembok Lepas tu rasa macam ada orang bergerak hmm. Dan sebagainya Dan kadang-kadang kita memang nampak Kadang-kadang yang lebih teruk Kita memang nampak ada benda dekat situ Misalnya dia tengah tidur Sekali dia bangun dia buka Sekali macam benda bergerak gitu hmm. ah. Jadi uh, saya kata macam gitu je ke? Dia kata tak ada tuan Dia ada lebih daripada itu Jadi saya katakan apa dia? Hmm. Jadi part yang ketiga ni yang selalu paling menarik lah pada saya lah. Jadi pertama mereka katakan mereka nampak, mereka rasa ada benda masuk dalam blanket masa mereka tidur. Hmm. Jadi mereka, mereka selak blanket tu, kadang-kadang tak ada apa-apa. Tapi kadang-kadang ada ular kepala dua. Okay. Okay, ular kepala dua tu nanti datang, datang memang ada dua kepala. Tapi bila mereka terperanjat kan, nanti mereka kebas, tahu-tahu ular tu hilang. Ataupun misalnya nanti mereka nampak, mereka bangun, misalnya macam lah Mereka bangun, mata masih mengantuk. Masa rasa macam antara sedar antar, kan tak. Mereka buka mata, lepas tu mereka balik pusing. Bila dah tutup mata baru mereka sedar. Macam ada benda dekat situ. Benda tu tengah duduk, melutut. Ataupun tengah berdiri. Ataupun benda tu tengah dalam merangkak lah, hmm. posisi hmm. merangkak. Uh, uh, tangan kaki di bawah tu di lantai. kadang kadang nanti mereka buka mata lagi tengok ada yang terus langsung tak berani tengok balik lah. Oh iyalah. Uh, tapi ada yang buka mata lepas tu dia tengok dah tak ada kat situ lagi. Okay. Tapi bila mereka tengok atas eh sekali nampak benda tu dekat situ. Uh, jadi apa saya tanya lagi mm -hmm. itu aja ke? Dia kata tak ada. Ada lebih teruk lagi. Kadang-kadang kita bangun, kita buka mata kita nampak ada suatu lembaga atau lebih daripada satu lembaga mereka berdiri mereka keliling oh. dan mereka semua tengah apa tenung kita dalam, ah, tengah, sel, ten, tu dalam kan? sel tu dalam sel ah, lepas tu ada yang kata kadang-kadang mereka tidur tu mereka rasa ada benda kat sebelah hmm. ataupun tak rasa apa-apa tapi bila mereka pusing tu tidur malam tengah pusing mereka buka mata tahu-tahu benda tu dekat situ. Mm hmm. Lepas tu terus mm -hmm. mereka terkejut lah. Uh, tapi uh, yang paling teruk tu nanti bila dia betul-betul macam dalam filem. Uh, jadi bila mereka terangkan saya, saya kata engkau orang ni buat-buat ke apa cakap tidak sumpah tuan, lillah tuan. Jadi apa yang korang nampak? Hmm. Malam bangun, celik mata, masa lagi macam mengantuk, pusing, Baru tersedar, eh ada benda dekat situ. Ada yang mampus pun tak akan buka mata lagi. <laughs> ha. Nak lari mana? Nak ya, lari, lari mana? Tak ha. boleh kan? Ada yang beranikan diri, cekalkan diri, dia buka, dia tengok. Memang ada kala dia nampak benda tu kat situ. Hmm. Tapi ada kala tak ada. Tapi mereka alih tempat lain, benda tu dekat situ. Dan kadang-kadang benda tu terus datang, menerpa dekat dengan muka. Hmm. Ataupun mereka rasa benda tu mula merangkap pelan-pelan. Ha. Hmm. Ada yang paling teruk sekali, dia kata dia tengah... Tidur, lepas tu dia rasa macam ada bau. Mm -mm. Jadi bau tu betul punya kuat. Jadi saya tanya, bau apa? Dia kata kadang-kadang bau hancing. Mm -mm. Macam bau darah, bau daging busuk. Mm -mm. Ha, lepas tu ada kala dia kata daging busuk campur dengan minyak wangi. Oh. Ha, so dia kata hanyir betul tuan, tapi rasa macam ada minyak wangi. Dia kata mula-mula dia, rasa tu kita macam tengah tidur lepas tu kita macam rasa sesak nafas jadi bila kita tarik nafas tu kita betul-betul punya rasa tu bau hanyir, bau darah, bau nana, bau itu semua tapi dicampur dengan bau minyak wangi daripada pokok kemboja tu tuan hmm. Ha, lepas tu uh, saya kata jadi apa apa yang terjadi dia kata susah nak tarik nafas jadi bila susah nak tarik nafas kita tersedar bila hmm. dia tersedar dia buka mata dia betul-betul nampak ada muka yang amat menakutkan hmm. betul-betul terapung-apung depan muka dia wow. jadi uh, uh, dia terkejut lah uh, ada yang kata dia terus jadi uh, tak boleh bergerak okay. uh, tak boleh bergerak nak bergerak tangan tak boleh nak bergerak kaki tak boleh nak bernafas susah nak bercakap tak boleh lepas tu benda tu rasa macam dia tekan dada dia Ah, pernah ada satu kali tu dia kata ada satu orang tu dia cakap dia nampak ada seorang wanita. Wanita tu lembaga yang macam wanita. Wanita tu pakai pakai pakaian cantik. So saya kata pakaian apa? Baju apa? Dia kata macam baju Melayu, baju macam mana? Baju kembu, uh, baju apa kebaya ke, baju kurung ke? Dia cakap tuan ni semua saya tak tahu tuan. Saya tahu dia pakai cantik dia dekat situ. Apa jadi? bau dia sama macam saya katakan tadi hanyir tapi bau wangi sekali lepas tu dia ada dokong macam baby ada dokong bayi lah lepas tu saya kata apa jadi lepas tu dia macam bisik-bisik kat saya dia panggil-panggil nama saya lepas tu apa jadi lepas tu tuan saya rasa makin lama dia makin dekat tapi saya tak buka mata tapi lama-lama saya tunggu saya tunggu saya tunggu saya buka mata memang tak ada tapi hmm. bila saya tengok atas dia betul-betul kat uh, depan muka saya. Hmm. Apa jadi? Perempuan tu sekarang tuan dia berbogil. Hmm. Lepas tu dia duduk atas tubuh saya. Hmm. Lepas tu saya terus macam muka ditutup uh, tak boleh bergerak, tak boleh bernafas dan sebagainya. Dan uh, apa jadi? Saya rasa betul-betul dah setengah-setengah nyawa tuan. Hmm. Lepas tu lepas tu saya pekik kuat-kuat. Ah uh, sebab itulah orang datang bila orang datang, saya betul-betul minta meraung nak keluar daripada sel tu. Of hmm. course lah, malam-malam kita tak buka sebab malam kan. Hmm. Tapi memang ada dua, tiga kali sebab dia betul-betul punya takut. Ha, dia apa namanya akan goncangkan sel tu dan sebagainya. Ha, jadi nak tak nak kita terpaksa bawa dia keluar. Bawa dia pergi uh, klinik. Lepas tu mereka beri suntikan untuk uh, sedatif lah. Hmm. Jadi mereka lebih tenang. Ah, chill sikit, relax ha, sikit. Hmm, hmm. Jadi besoknya saya melakukan siasatan. Jadi saya ambil lah statement apa jadi? Hmm. Ah. Ha, um ada kalunya uh, ada jenis-jenis banduan ni masuk. Hmm. Dia kata dia boleh nampak benda. Hmm. Ah, ha, jadi mula-mula saya tak tahu. Saya kata nampak benda apa? Saya kata, "Tuan, saya dah tak berhijab, tuan." Dan saya kata, "Awak memang lelaki, mana nak hijab?" <laughs> Jadi dia kata, tak, masuk saya, saya dah tak cover tuan. Saya mm. boleh nampak, saya ada mata nombor tiga. Mm. Dia kata, dia boleh nampak benda. Mm. Jadi nanti dia kata, kat sini ada, kat sini ada dan sebagainya. Orang-orang ha, ni semua kadang-kadang menakutkan kita lah. Jadi kita malam-malam uh, tu, bila kita jalan keliling tu, mm -hmm. uh, sebab kita kalau pegawai di sebelah malam, kita kena buat sekurang-kurangnya dua round. Satu sebelum tengah malam, satu lepas tengah malam. Selalunya orang-orang uh, ni semua dia buat uh, ditemani Tiap kali dia pergi dia ditemani pegawai bawahan lah Tapi bagi saya, saya lebih suka jalan seorang je okay. uh, Jadi bila saya pergi ke tempat ni Nanti saya nampak dia Dia tak tidur Dia tengah okay. berdiri Ada yang tengah berdiri, ada yang tengah duduk Dan ada yang kadang-kadang dia duduk tu Dia tengok luar tingkap uh, Ni kalau di bilik sel yang kurungan tak ada Bilik biasa ada tingkap Nanti dia tengok kat luar tingkap tu. Nanti dia diam tapi awak boleh nampak dia macam kepala dia mengangguk-angguk. Jadi nanti saya panggil. Saya hmm. kata tengah buat apa tu? Oh tak ada tuan. Dia berbual dengan saya jadi saya layankan aje lah. Hmm. Itu saya kata berbual. Berbual apa? Berbual dengan siapa? Ada tuan dekat situ, dekat pokok tu. atau Ada tuan dekat situ, dekat apa pokok -pok pisang tu tuan. Hmm. Ha. hmm. Tapi yang paling kadang-kadang uh, tu seram jugalah kan. Kita kata, kau berbohongan siapa? Ada tuan dekat sini. Dia seorang kat sini tuan. Ada tuan. Dia selalu datang. Cantik tuan. Habis. Kat mana dia sekarang? Dia dekat belakang tuan situ. Yeah. Ya. Ha, jadi kita pun terkejut lah. Kadang-kadang saya pun macam toleh lah. Ha, tapi kadang-kadang orang kata jangan toleh tuan. Tapi dekat belakang tuan. <laughs> tapi pada saya saya buat bodoh. Saya toleh je. Selalunya hmm. tak ada apa-apa. Tapi memang ada rasa seram jugalah mereka cakap macam itu. Saya sendiri tak pernah lalui, tapi ini banyak orang kasi tahu saya cerita mereka macam tu lah. Mereka kata mereka nampak, mereka kata mereka lalui. Uh, dan kadang-kadang kita tak tahu sama ada betul-betul tu. Ataupun kerana mereka ni ada gangguan fikiran. Mm -hmm. Sebab Drug Rehabilitation, Rehabilitation Center. Jadi uh, pusat pemulihan dadah. Jadi mereka ni hardcore. Takut nanti uh, diorang hallucinate lah. Uh, eh. Memang kadang-kadang mereka dah ambil uh, dadah ni. Uh -uh. Dah terlalu sangat banyak. Terutamanya bila mereka ambil benda-benda macam meth. Hmm. Ataupun yang kata pil kuda ni. Hmm -mm. uh, dan sebagainya. Ataupun kadang-kadang ada yang jenis pernah hidu gam. Hmm. Uh, sting gam ni kan. Hmm -mm. Jadi uh, memang rosak lah kepala otak mereka ni. Hmm -mm. Jadi mereka alami hallucination. Gangguan-gangguan hayalan macam ni. Jadi kita tak tahu betul atau tidak. Kadang-kadang mm, mm, mm. sebelah malam tu di tempat-tempat tertentu yang kita simpan orang ni sebab dia dah melalui gangguan fikiran. Mm. Jadi kita asingkan dia. Nanti malam-malam tu dia duduk. Uh, dia patutnya tak boleh keluar daripada kawasan katil dia. Dia duduk dalam klinik. Dia tak boleh keluar daripada kawasan katil dia. Dia mesti baring tidur kat situ. Mm, mm. Tapi nanti awak nampak dia pergi dekat tingkap atau dia duduk kat mana-mana. Uh, Kadang-kadang dia duduk, menghadap tembok, celup tembok, dan dia mula berbual. Kadang-kadang hmm. dia duduk, dia berbual. Berbual macam orang berbual biasa dan sebagainya. Kadang-kadang ketawa, kadang-kadang menangis, kadang-kadang begitu. Ataupun kadang-kadang dia lakukan benda-benda yang lain lah. Dia sendiri merangkak, yeah. dia sendiri macam Pernah apa. Pernah orang kerasuk juga. Aa, juga Macam store. orang kerasuk itulah. Hmm. Jadi kalau benda tu jadi, sebab kita bergawai kanan, kita akan dipanggil lah dan kita terpaksa pergi Lepas tu kita buka, kita masuk, kita ambil dia dan kena bagi sedatif lah. Oh. Ha, jadi betul-betul mereka nampak sesuatu sebab mata dah tak ini dihijab lagi. Ataupun mereka hmm. tu misalnya ha, melalui khayalan lah. Hmm. Itu kita tak tahu. Ha, jadi itu salah satu benda, beberapa benda lah yang saya lalui. Kadang-kadang terfikir juga eh, selalu orang cakap kalau rumah tu tak dihuni, Ya, yeah. Selalu nanti ada benda hinggap ada masuk gitu kan mm -hmm. Tapi kalau prison je 24 jam ada orang kan Ada tempat yang memang 24 jam ada orang uh -huh. Ada tempat yang memang kalau selarang tu sebab dia besar Jadi pada tahun misalnya uh, 1990-an uh -huh. Kita ada empat sektor uh -huh. Jadi tiga uh, tu sektor penempatan uh -huh. Pertama tu sektor uh, administrasi lah jadi tiga-tiga sektor tu, semua blok tu, semua ada orang sebab penuh. Hmm. Ha, tapi tahun 2000 lebih, dia kurang. Jadi ada tempat yang tak ada. Kosong. Kosong. Jadi tempat tu kosong kadang-kadang berbulan atau bertahun lamanya. Hmm. Ha, jadi kadang-kadang tempat tu mereka nak gunakan untuk latihan, uh, apa namanya, uh, exercise operasi lah. Okay. Latihan okay. operasi misalnya latihan anti rusuhan ke apa mm -hmm. jadi sebab saya pegawai keselamatan jadi dia kan akan kata lah uh, besok lusa nak buat kita nak kena pergi sana nak kena pastikan tempat tu semua selamat lah mm -hmm. uh, jadi kita kena kata orang tu pergi buat tawaf kecil inilah kan? tengok semua okey tak ada apa-apa yang membahayakan sebab besok orang nak buat latihan ke lusa orang nak buat latihan tapi yang kadang-kadang sakitkan hati tu kita pergi kerja pukul 5 mm -hmm. Uh, pukul 4.30 dia cakap kita suruh buat okay, uh, faham. jadi bila empat 4.30 macam gitu, kadang-kadang uh, terpaksalah saya pergi kan, mm -hmm. kalau orang bawahan saya, dia orang penat dah buat kerja dia orang jadi kadang-kadang nak nak balik pun terpaksa pergi jadi kalau mula kita bergerak pukul 5 tempat tu besar mm. jadi kita pergi, dah pukul 6, sampai sana dalam kadang-kadang 10 minit, 20 minit, setengah jam pelan-pelan jalan lah sampai sana jadi tempat tu Uh, sebab tak ada orang tinggal Jadi mereka tak uh, On lampu dalam building tu mm -hmm. Jadi lampu tak dihidupkan Jadi bila dah nak mula Masuk senja tu Kadang-kadang uh, Apa nama Boleh nampak lah Daripada cerah Pelan-pelan Dia jadi redup mm -hmm. Jadi saya akan masuk Seorangan dan sebagainya Dan tiba-tiba Nanti dia mula nak redup lah Mula menggelap uh, Waktu tu Rasa macam macamlah lah Gelisah sikit ke apa Tapi saya tak pernah nampak apa-apa Cuma rasa gelisah Sebabnya ialah kerana orang-orang uh, Melayu pada waktu dulu kita percaya uh, alam ni pertukaran waktu uh, dia dibagi pada dua jenis uh. satu alam yang kasar yang kita nampak alam yang uh, ada nyata kita boleh pegang boleh rasa hmm. satu alam halus jadi hmm. alam ni dua ni dia terpisah hmm. uh, dia tak datang bercantum jadi di waktu senja waktu subuh Uh, inilah waktu perantaraan. Mm hmm. Jadi benda yang memisahkan dua alam ini pada waktu senja dia mula jadi remang-remang. Mm hmm. Jadi benda yang di sebelah sana boleh masuk sini, benda yang sini boleh termasuk pergi sana. Mm hmm. Uh, jadi selalunya waktu senja. Sebab tu kalau orang dulu mak-mak kita terutama kalau orang Jawa misalnya orang Bawan dia kata maghrib masuk rumah. Mm hmm. Uh, kalau main-main tu semua kena pakai. Ah dah maghrib tak tahu balik. Uh, kita balik. Mm -hmm. Semua stop waktu maghrib. Masuk, lepas tu pintu mesti tutup. Mm -hmm. Betul tak? Mandi. Balik, tak boleh terus masuk dalam bilik. Mandi dulu, cuci kaki dan sebagainya. Sebab kepercayaannya ialah, pada waktu senja ni, pada waktu tu, uh, dua alam yang ber berpisah ni, dia mula meremang masuk menjadi mm -hmm. satu. Jadi benda-benda yang kat sana boleh masuk sini, benda-benda yang kat sini boleh termasuk pergi sana. Mm -hmm. uh, sebab tu... Uh, Loh, lagi satu, tak boleh main sembunyi waktu Maghrib. Yalah. Uh, itu semua kepercayaannya lah. Sebabnya hmm. macam lah. Tak tahu nanti kita sembunyi, sembunyi-sembunyi, termasuk seluruh Pernah terjadi, uh. kan. Pernah so, kalau ter... korang nak tahu pasal Maghrib ni, kita ada berbual di Poker Extra. Uh, boleh klik kat atas ni, ting. Nampak? Maghrib. Hmm. <laughs> Sebab sekarang ni, ramai orang macam dah modern, kan. Ada keluar-keluar gitu je. Sekarang Maghrib tengah azan pun keluar. So, macam semua dah tak indahkan sebab belum terkena pada diri masing-masing. Mungkin kita tak tahu. Ataupun orang berani, orang tak percaya sangat. Ah, ah keluar je lah. Sebab so, kalau kita lihat dari segi saintifik pun, mm -hmm. kita makhluk yang hidup pada kawas, pada waktu siang. Mm -hmm. Jadi ada makhluk-makhluk lain yang hidup pada waktu malam. Mm -hmm. Dan makhluk-makhluk ni selalunya uh, apa namanya makhluk liar lah binatang-binatang liar jadi pada waktu senja tu peredaran tu mm -hmm. diorang kita dah mula tukar shift, tukar shift lah mm -hmm. kita dah mula nak berehat diorang pula pula masuk mm -hmm. uh, rimau ke serigala ke yeah. ular ke benda-benda ni jadi ada elemen bahaya di situ lah mm -hmm. jadi dari segi praktiknya macam tu uh, tapi dari segi mistiknya kepercayaannya ialah tadi lah dua alam yang berlainan tu mula mendekat menjadi satu mm -hmm. uh. betul ni ada cerita pasal susuk ada? Okey. um dalam penjara ni uh, istilahnya pakai barang. Oh pakai barang Okey. Jadi pakai barang ni uh, memang uh, banyak, baik uh, yang banduan ataupun pegawai. Mm -mm. Jadi kalau pegawai-pegawai baru mah, zaman saya yang baru masuk ni banyak yang tak pakai lah. Mm -mm. Tapi kalau dulu uh, kepercayaannya lah banyak yang pakai dan bila saya betul-betul tanya mereka mengakui banduan baik, pegawai-pegawai pun baik. Mm -hmm. Dia mengakui bahawa memang dia pakai barang. Mm -hmm. Sebabnya kenapa? Pertama sekali, kebanyakan daripada banduan-banduan ni uh, main baju. Main baju maksudnya dia masuk kumpulan samseng lah. Mm -hmm. Jadi, samseng kan selalu kena pergi bergaduh. Mm -hmm. uh, jadi, mereka pasang lah benda-benda uh, ni semua. Jadi, untuk pasang, untuk kuat, jadi boleh bergaduh dan sebagainya. Uh, contohnya lah ya, mm -hmm. ada satu cerita... Uh, Seorang ni dia datang Lalu dia selalu diganggu oleh Orang-orang hmm. lain ni lah Dia pendiam Tak ada apa-apa Tak ada tattoo Tak ada apa-apa Badan dia pun Bukannya apa Berotot-otot kejang dan sebagainya Biasa-biasa je Lagipun uh, Di Selarang ni Dia tu Umur dalam 30-an tahun hmm. Selalunya dekat Selarang tu Lebih muda sikit Jadi budak-budak yang kacau dia ni uh, Adalah budak-budak uh, Yang lebih muda lagi hmm. Jadi dia diam jadi lama kelamaan apa yang terjadi dilaporkan pada saya uh, dia dah tak boleh angkat lagi. Tapi dia masih lagi tak nak buat apa-apa. Hmm. Jadi satu hari itu budak-budak ni selalu dia ada satu jam satu jam setengah dia keluar waktu apa mereka break time ke? break time lah mereka keluar hmm. yat time okay. okay mereka pergi exercise dan sebagainya. Jadi uh, mereka keluar masuk. Jadi bilik dekat Selarang ni ada yang besar boleh menempatkan misalnya 20 lebih orang, ada yang sampai 60 lebih orang. Jadi dia ada dua pintu. Ya, yeah, mm -hmm. pintu tu macam ada kandang. Mm hmm. Okey, nak keluar mesti keluar kandang. Ada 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 channel, uh, channel masuklah. Mm hmm. Ha, jadi luar ada pintu, dalam ada pintu. Pintu okay. ni adalah pintu besi. Mm hmm. Uh, ambang pintu tu bingkai pintu tu semua adalah uh, bingkai besi yang tebal. Okay. Ya? Jadi uh, bila mereka nak berjalan uh, keluar si orang yang selalu diganggu ni dia panggil orang yang mengganggu dia. Dia kata jangan ganggu aku lagi. Jadi a uh, diorang ni uh, menggiat dia, lah, ya, ajuk dia dan sebagainya, ya? Dia kata okeylah. Ini last aku cakap jangan ganggu aku lagi lepas daripada hari ni jangan salahkan aku kalau aku buat apa-apa mm -hmm. jadi yang muda-muda ni ingatkan dia ni berseluruh lah wow. jadi dia pusing dia pergi dekat salah satu daripada pintu gate ni pintu geriji ni mm -hmm. lepas tu dia buka lepas tu dia berdiri agak macam satu kaki lebih daripada pintu tu bingkai pintu tu lepas tu dia mula buat macam nak menendang agak mm -hmm. Lalu dia menendang pintu tu dengan uh, tulang uh, apa tulang kering dia mm -hmm. shin dia lah di sini mm -hmm. dia bukan tendang uh, satu kali dua kali dia tendang sampai tiga empat lima kali dan dia tendang tu bukan tendang sikit. itu pintu besi dia Bila dia tendang dia tendang sampai bunyi teng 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 tadi dia berdiri dia tendang lima kali tiga empat lima kali lah. teng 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 mm -hmm. dah habis tu dia jalan. Budak-budak yang muda ni semua tercengang lah. Mula daripada hari tu, dia tak cakap apa-apa lagi lah. Bila saya dapat laporan ni, saya siasat lah. Dia kata betul. Tapi saya tak buat apa-apa salah apa tuan. Saya cakap, saya tak kata awak buat salah. Saya cuma nak kata betul ke tak betul. Ada masalah lain tak? Tak ada, okay, fine. Jadi, selang beberapa tahun lepas tu, uh, banduan ni saya jumpa balik tapi sekarang bukan kat Selarang dia masuk lagi tapi tempat lain lah -hmm. Jadi saya berjumpa dengan dia balik. Jadi saya panggil, saya berbual dengan dia. Jadi saya kata, apa, kenapa, macam mana? Mengaku pada saya dia pakai barang. Hmm. Dia, saya kata dengan dia, uh, berapa banyak kau pakai? Dia kata, oh saya pakai misalnya kadang-kadang lima, -kadang enam. Uh, teka paling banyak susuk dia pakai, berapa banyak? Kalau uh, dalam prison ni lah, eh, saya pernah jumpa orang. Hmm. Paling banyak, berapa banyak susuk dia pakai? Entah, dua puluh? Paling banyak 40 lebih susuk. Wow. Saya pun terkejut. Saya cakap, buang tebiat ke kau ni. Kalahkan artis. Yes, betul. <laughs> eh, gitu <laughs> eh. Kalahkan artis lah pula. Okay, betul. uh, dia tua. Orang dia tua. Tapi Mungkin. dia ada 40 lebih susuk. Tapi wow. dia tua tapi badan dia tegap. Mm -mm. Betulnya kuat. Uh, jadi, uh, saya tanya yang budak yang saya jumpa di Selarang ni. Mm -mm. Dia mengaku pada saya, dia pakai susuk. Ini saya tanya dengan dia, susuk tu pakai kat mana, macam mana semua. Dia kata, semua tempat adalah tuan Pinggang Kaki Tangan hmm. Ini apa Dekat mana lah saya tak ingat Jadi Saya kata Kalau saya nak tengok boleh Dia kata saya tunjukkan satu je tuan Jadi saya kata Okey boleh Jadi dalam office tu Dia letak Tangan dia tu Dekat sebelah sini Lepas tu dia picit hmm. Dia picit macam ini Memang ada Benda tajam Benda sejarum. tak ada uh, Benda empat Gandor. segi uh, hmm. Lepir uh, Kecil lah Macam gini Empat hmm. segi uh, Rectangle benda tu timbul. Jadi dia picit macam ini, benda tu timbul. Lepas tu dia keluar. Macam itu lagi. Dia kata, ini salah satu lah tuan. Okay. Uh, jadi, memang saya pernah nampak macam itulah. Itu Buat oh, ya, lain daripada yang seluruh tajam. Ya, janjar itu jarum, eh? selalunya, dia ada banyak macam sebetulnya. Susuk oh. ni kalau awak kaji lah sebab saya kaji. Susuk ni sebetulnya adalah, okay, dalam kalau kita ada cakap benda ni, dia ada dua sebenarnya. Uh, okay. kalau saya belajar pasal sejarah ni semua kan. Satu apa yang dikatakan sebagai amalan, uh -huh. satu dampingan, uh -huh. ataupun dia amalan yang dan dampingan. Jadi susuk ni dia dampingan dan okay. amalan. Maksudnya dia ambil benda tu, boleh punlah jenis benda. Bukan benda tu sendiri yang ada powernya, hmm. tapi benda itu sebagai perantara makhluk halus. Alright. Jadi makhluk halus itu didampingkan dengan you. Uh -huh. Jadi tubuh you tu sebenarnya ada makhluk halus uh, duduk di situ. Uh, makhluk halus tu uh, Kata orang tu uh, sebagai macam jadi penguatnya lah, hmm. uh, jadi macam itu. Jadi dia, dia ada banyak macam. Jadi dia ada besi macam itu, hmm. uh, ataupun misalnya uh, jarum, hmm. ya, yeah? ataupun misalnya uh, uh, permata. Apa? Permata. Oh permata, kaya okay. uh, Berlian, dan, dan sebagainya. Uh, itu ada. Tapi selalunya benda benda macam ini jadi pemanis. Oh. Uh, jadi kalau misalnya uh, dia samsing. Ha, itu untuk dia kuat dan untuk dia jadi itulah. kebal ya. dan sebagainya. Jadi selalunya macam ni diorang buat. Uh, dia ceritakan pada saya lah eh. Uh, misalnya tuan kita masuk baju ni lah tuan. Tak kisahlah kan. Mm -hmm. Penuh ke. Uh, 30 sen ke. Mm -hmm. Ataupun budak jam ke. Mm -hmm. uh, so kita ramai-ramai pergi. Nanti kita punya teraju atau kita punya cong. Organize lah tuan. Organize apa tu? Dia panggil orang tuan. Dia panggil daripada Batam orang tu turun pada Batam. Hmm. Sebelum tu dalam sebelum tahun 90-an dia pakai daripada Johor. Hmm. Ah ha, ini benar orang ni daripada Kelantan sebetulnya tapi dia tinggal kat Johor. So, dia so, sudah bawa masuk daripada Johor. Hmm. Tapi lepas tu Batam Bintan ni tahun 2000 ke atas ni kan lebih murah. Hmm. Jadi dia bawa daripada situ. Ah ha. Abang korang buat kat mana? Buat kat mana? So dia orang pergi tempat yang tertentu lah. Ada pula yang kata dekat Tangling. Hmm. Ada orang-orang Melayu kat situ yang buat macam ginilah tuan Jadi apa jadi So kita 5, 6, 7, 8 orang ni semua Kita dah betul-betul confirm Kita mata-mata apa yang kita nak Dah taruh jatuh tabung Dah jatuh duit Kita panggil Dia datang Dia paksakan hmm. So misalnya hmm. Kalau kita boleh bayar lebih Dia kasih yang lebih Yang lebih tu macam mana Yang lebih tu Lebih kurang pantang hmm. ha, Kalau dia bayar kurang Memang pantangnya lebih tuan ha, Kalau bayar mahal Pantang dia kurang Pantang dia kurang hmm. Macam mana tu Contohnya tuan, kalau tuan nak kuat, tuan taruh benda tu, susuk akan kasihkan tuan punya badan jadi keras, hmm. jadi berat. Orang pakai susuk tuan, bila dia jalan, dia larikan tuan tengok badan dia macam berat tu, tuan. Hmm. Okay. Pantangnya apa? Pantangnya kalau tuan pergi mandi, air tak boleh lepas daripada uh, uh, muka tuan. Lepas je tuan mesti terus tenggelam, habis. Oh. Ah, itu pantangnya. Tapi kalau tuan bayar lebih, tuan boleh mandi, tuan boleh selam, tuan boleh diving apa, tuan tengang terbalik tak jadi masalah. Wow, first time dengan macam gitu eh. pun ah. swimming pool tak boleh <laughs> Selalu kita dengar macam bawa jemuran, ah. makan sate. Yeah. Ni swimming pun eh. Swimming pun ada. Dia ada banyak jenis itulah. Wow. Ah, so uh, jadi dah pasang? Dah pasang dah habis semua? Ha. Huh. Macam mana? Dah pasang dah habis? Kita keluar tuan, kita test. Test macam mana? Kita test lah tuan. Oh yelah nak cuba betul tidak. Nak cuba. So macam mana? Kalau budak jam, dia pergi budak penuh punya tempat, dia cuci. Atau budak hmm. penuh, dia pergi tempat jam tempat, dia kasih cuci juga. Cuci hmm. tu maksud dia, dia pergi sana, dia gaduh lah. Dia test lah macam itu kan. Ini cara dia lah. Jadi sebab dia orang pakai macam ini, jadi orang-orang yang jaga dia orang kat dalam pun, antara pegawai-pegawai, ada pun yang pakai. Hmm. Satu benda yang dia orang pakai, misalnya, Uh, saya lupa namanya apa tapi dia padi hmm. dia padi ni bila ditampi dia tak pecah bila dia dah ditumbuk tak pecah di itu di ini semua bakar apa semua dia tak pecah tak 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 apa-apa dia masih lagi keras gitu itu dijadikan susuk ha. so itu dia ambil dia taruh susuk tu dengan dia punya uh, istiadat dia cara hmm. dia itu semua mantra dia dia letak dekat tangan hmm. Hmm. jadi sikit aja bukan satu tubuh ke apa dia letak kat tangan jadi saya kata kenapa letak kat tangan? Ah, inilah tuan kalau kurang ajar kan dia cepati tuan sekali terus tuan jatuh oh. terus tuan apa habis lah kira kan. Ah, boleh sengau tuan. Ya ke? Ya. Yeah. Jadi saya tanya memang ada lah orang ada yang kata oh dengar orang ni buat dengar orang tu buat. Hmm, ah, hmm. Jadi lagi satu jenis susuk adalah susuk daripada raksa, mercury. Okey. Okey. So mercury ni dia uh, mahal. Hanya sekadar sekiranya orang yang boleh buat dan uh, pantangnya lebih teruk lah. Mm hmm. So dia panas. Jadi dia susah nak kontrol. Dia masuk, lepas tu dia tak duduk mana-mana satu tempat. Mm -hmm. Dia duduk dalam darah. Ha, jadi kalau misalnya bila kita marah aja terus meluap-luap. Lepas tu kita boleh mengamuk sampai, mm hmm. yelah tak boleh kontrol lah. Ini sebab tu tak banyak orang pakai. Tapi ada orang pakai. Dia mengaku pada saya dia pakai mm -hmm. macam gini. Ha, jadi saya kata apa jadi? Dia kata satu kali tu tuan saya bergaduh. Saya pun tak ingat apa jadilah. Lepas tu dia orang angkat saya taruh dalam PC punishment cell. Hmm. Lepas tu dia datang angkat statement. Lepas tu dia tanya saya, ah, "Kenapa kau buat sampai macam ni sekali?" Saya kata macam mana sekali? Tak ingatlah. Kasih dia touch up sikit aja. Mm hmm. So pegawai tu kata touch up kepala otak pun tau. Sekali tunjukkan foto. Dia kata, "So foto tu macam mana?" Saya tanyalah. Dia kata, "Tuan, foto tu tuan, Budak tu muka sampai terpleon lah tuan. Oh. Saya pun tak ingat. Ah Ini dia punya kata orang tu uh, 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 side effect dia lah. You panas baran sampai you tak boleh tu. Tam, tak, memang, tak ingat eh. Ya, yeah, imit tu memang dikenali sebagai orang yang panas baran lah. imit tu memang dikenali macam tu. Hmm. Uh, tapi itu yang something. Dalam prison, kita pun ada orang transgender lah. Hmm. Uh, kalau kita dulu kata, panggil dia bapuk dan sebagainya mm. kan. Uh, dalam uh, Reason kita panggil Katermaid. Pengkataan dia catamite. Katermaid. Catamite. Uh, itu daripada uh, kata orang tu uh, zaman British lagi. Uh. Uh, catamite ni dalam mitos uh, Yunani, Greek mythology. Uh -uh. Uh, mereka ini adalah budak-budak lelaki yang handsome, begitu handsome sampai cantik. Jadi uh -uh. digunakan sebagai macam servant, ya uh -huh. pembantu dewa-dewa uh, mereka. Okay. Jadi dipanggil catamite sebab budak-budak lawa cantik kan. Ketamine atau transgender ni ataupun kita panggil dia bapuk lah. Bila ah. dia masuk, dia masuk ke penjara lelaki. Ah, ketamine ni dia orang pun pakai. Oh. Tapi dia orang pakai lain. Ah, dia orang pakai bukan untuk gaduh, kuat ke tidak. Dia orang pakai sebagai seri. Pelaris lah kalau tu. Ha. Orang ah. nampak manis bila berbual dan sebagainya kan. Ah, jadi apa bila nanti dia orang datang nanti kadang-kadang uh, you boleh nampak cara dia orang tau. Kalau misalnya dia orang tak kisah, dia orang tak kisah. Tapi kalau misalnya dia orang nak sesuatu pada you cara dia orang duduk kat you sebab mm -hmm. susuk ni kalau you dah mula nak gunakan uh, susuk pemanis ni uh, kalau you nak gunakan you mesti tak boleh dia tak macam gitu. You have to activate. Ada baca-bacaan dalam Ada baca kan? dan lepas tu cara you berbual you mesti berbual you oh. tengok muka dia ataupun mungkin you berbual you sentuh dia macam gitu dan sebagainya. Hmm. Ha, jadi dia, dia orang yang cakap dengan saya lah. Uh -huh. Orang kata kenapa buat macam ini sebab kalau saya berbual nanti orang tu rasa macam tertarik. Uh. Ha, jadi saya kata saya dah jaga awak dah, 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 nak, nak dekat setahun lebih kenapa saya tak tertarik dengan awak <laughs> tu? Dia kata oh tuan Asal lain, selazim. tuan tuan penggerun, saya ma, saya pun gerun macam gitulah. Ha, itu ceritanya lah. Jadi untuk transgender dia orang pakai macam gitu. Okey faham. Ini cakap pasal susuk ni pernah ada saya, saya suka campur-campur orang, kenal-kenalan. kenal kenalan Lepas tu ada satu ni pula uh, mengatakan uh, dia ada satu cerita pasal satu kenalan ni a uh, ialah gangsterism ni semulalah. Diorang satu tengah makan tau ramai-ramai family tengah makan. Sikit ada kumpulan pula nak attack diorang. Bila nak attack diorang pakai parang kena kat dia punya bahu kan. Bunyi tong. Tak tembus tau. Lepas tu terus budak ni pusing, oh kau nak attack aku. Terus dua orang satu group yang tengah makan kejar. So, diorang cakap, uh, diorang pun pakai susuk bus, saya tahu ada oh, yeah, ada bekas yeah, susuk untuk kebalkan banyak yang hmm. macam gitu dia dia macam apa memanglah kepercayaan Yang macam gitulah yeah, yeah. uh, ada orang-orang uh, even orang-orang uh, kata tu pegawai hmm -mm. uh, pegawai pegawai-pegawai ni uh, selalunya warder bukan uh, pegawai kanan lah hmm. uh, dia orang panggil dia dia orang panggil dia orang ni orang besi oh, okay. uh, orang besi kuat itu semua hmm. kan tapi bukan kerana dia ambil iron apa sebab dia pakai baranglah hm -mm. Jadi, orang-orang Melayu, orang-orang Melayu pakai susuk. Mm -hmm. Tapi kalau orang Cina, orang bukan Melayu ni, dia tak pakai susuk. Uh, dia pakai tattoo. Oh, tattoo ya, apa jenis namanya? Jenis lang, uh, Sakian jenis. ke apa lah. Mm -hmm. Saya lupa namanya. Jadi tattoo ni, dia macam scribble-scribble. Mm -hmm. Macam, uh, you know, bukan perkataan lah. Kadang-kadang okay. ada bentuk yang tertentu, mm -hmm. uh, macam menara dan sebagainya. Mula-mulanya saya pun ingatkan ini tattoo biasa. Tapi saya belajar. Rupanya mm. tidak. Kalau dulu awak boleh pergi ke uh, textile center. Kat situ mm. satu tempat tu ada banyak. Sekarang dah tak ada lagi. Mm. Uh, kat Sing Singapura pun ada lah. Mm. Jadi uh, saya uh, pergi ke Kelantan, Patani ni. Uh, nak belajar pasal kreis dan sebagainya. Jadi saya berkenalan dengan orang kat sana. Bagi dia, dia orang ceritakan kenapa dia orang panggil ni. Macam mana dia orang pakai dan sebagainya. So kalau... Cina ni kat sana, Uh, dia orang pakai susu, uh, susuk tu adalah tatu dia orang lah. Mm -hmm. Uh, jadi uh, dia ada macam rajah yang tertentu tulisan-tulisan mm -hmm. uh, yang tertentu tapi yang paling power tu sebetulnya adalah mantranya dan juga ramuan tu. Mm -hmm. Jadi dia bukan uh, ing biasa. Dia ing tu dia datang daripada kadang-kadang dia ambil misalnya uh, daripada Tulang orang mati dibunuh. Mm -mm. kadang, -kadang darah ke? Darah. Lepas tu, uh, kubur. Mm -mm. Uh, apa, uh, uh, tanah daripada kubur. Dia bakar mm -mm. dan sebagainya. Dia campur. Lepas tu, dia puja. Kadang-kadang, uh, dia pergi dekat orang-orang uh, yang nak jual ni. Mm. Dia punya benda tu. Dia orang akan pergi kat perkuburan kita. Dekat perkuburan tu, dia mula apa seru dan puja dan itu. Untuk mm -hmm. activate dia punya itulah. Mm -hmm. Hidupkan benda itulah. Uh, so to speak. So, orang-orang Cina, kalau dia dah masuk, dan orang-orang Cina kalau Samsung dia pakai macam itu mm -hmm. So kalau Melayu pakai susuk, orang Dua Cina berdiri. pakai tattoo tu. Mm -hmm. Ah ha, kalau bapak, ha, dia pakai, pakai untuk pengemis. Ha, so semua ni memang ada motif-motif lain. Motif-motif lain dan kalau pegawai-pegawai mm -hmm. uh, motifnya untuk jaga diri sebab yeah. nak kena deal dengan Berdepan Berdepan dengan orang-orang orang ni semua betul, lah. Betul, betul. Ha. Jadi uh, orang kata macam gitulah. Tapi hmm. saya sendiri saya tak pakai lah yeah. walaupun Imej ni bandon-bandon ni kata saya pakai tapi saya tak pakailah. Hmm. Ha apa-apa poin kau kat luar kau nak pakai susuk ke ataupun yang nak berhenti, nak bersihkan diri daripada susuk, ah cepat-cepatlah. Eh, yang nak buat kalau boleh fikir berbanyak kali. Kalau yang nak bersihkan pula, ah cepat-cepatlah sebelum terlambat. Okey, tu saja mungkin eh. Huh? So, kita macam mungkin kalau ada siapa nak lagi, aa, abang Suami tetap bercerita, boleh tahu kat bawah nak lagi nak lagi nak lagi sebab banyak cerita sebenarnya abang suami nak cerita kan. Banyak. Okey, so masa cemburu kat kita so sampai sini sajalah kita <laughs> popular. So abang ah, ni abang biasa orang yang datang tak akan pulang tangan kosong so kita ada something untuk awak sebagai oh, tanda okay, terima kasih. Okey. Okey. Ah, ni dia. Oh. Eh, do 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 orang-orang beruniform kadang-kadang uh, macam inilah nak bangun ke okay, ni okey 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 uh, alhamdulillah terima kasih terima kasih terima kasih semoga okeylah betul kat sana uh, ni daripada home hustle daripada oh terima, terima hustle. kasih masyaallah uh, ada kalau misalnya ni daripada Tantu Hijrah ke misalnya nak beli jam ke apa ruang, macam terbalik tu kan. Hmm. Ni dia kasi $40 voucher. Oh, terima kasih. Uh, dapat diskaun gitu kan. Dan ni pula, mungkin boleh bawa sesiapa makan kat The Millennium Council. Oh, Millennium Council. Ya? Oh, alamak. Terima kasih, terima kasih. Saya tak sangka pun. <laughs> ah. Tak ada ni nak tanda terima kasih kita. Dan ni tote bag daripada Parker. kita. Ha -ha. Pada saya ni yang paling best. Eh, ya? Yeah. <laughs> okey, nanti, nanti kita ambil balik yang selain ni. Oh, okey. <laughs> Bolsiku Bolsiku on the spot Okay itu sahaja Terima kasih banyak-banyak Semoga sihat selalu Okay hmm. dan bagi anda semua kat orang semua kalau nak tahu pasal keris Dan sebagainya Boleh ke laman uh, Facebook Abang uh, Suhaimi Okay so Kalau korang Nak jadi Tamu puaka Boleh hantar Ke boleh email kepada kami di podcast.gmail.com dan uh, jangan lupa follow kita punya IG, kita punya Facebook, kita punya TikTok dan like, subscribe, susu TVC channel. Jaga diri baik-baik semuanya. Terima kasih kerana sudi teman kita dan kita jumpa lagi minggu depan. Nampuah ke tak kenal usia. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. K-E-R-I-S. Chris. Saya bukan pakar tentang keris dan saya tak tahu tentang keris. Um, tadi tapi saya dengar tadi macam-macam uh, tentang keris maknanya daripada segi bentuknya kemudian bahan yang uh, ker banyak keris yang terbuat daripada bahan apa-apa-apa gitu kan. So alhamdulillah it's quite uh, fascinating actually untuk dapat tahu benda-benda segini. Excited juga saya. Sebab kalau kat Singapura memang agak sulit untuk dapatkan uh, keris kan dibandingkan dengan negara-negara lain. Tapi alhamdulillah lah uh, dapat tahu juga macam daripada bentuk-bentuk dan lain-lain. It's very good. Tak ada masalah pun kalau uh, ada keris dan lain-lain ya sebabkan nak menghidupkan budaya ataupun menghidupkan uh, adat Melayu kita dulu kan yang mereka selalu ada bawa keris-keris untuk pahlawan-pahlawan tertentu. Silakan tak ada masalah. Yang menjadi masalah adalah kalau keris itu diisi dengan sesuatu ataupun dipanggil sebagai khadam ataupun dipanggil sebagai jin yang membantu ini dan membantu itu ataupun dalam pengubatan kadang-kadang ada yang bawa keris yang diisi dan lain-lainnya untuk membantu dalam pengubatan apakah diperbolehkan para ulama majoriti maknanya kebanyakan daripada para ulama mengharamkan untuk adanya bantuan-bantuan yang seperti itu maknanya tidak boleh ada bantuan-bantuan jin dalam pengubatan ataupun dalam uh, mencantikkan ataupun perniagaan dan lain-lainnya. Uh, jadi di, untuk keris ni mungkin ada yang dapat daripada keturunannya ataupun dari neneknya ataupun atuknya yang tadinya uh, mungkin tukang obat ataupun uh, mungkin ada belajar ilmu-ilmu tertentu. Macam mana kita nak bersihkan ataupun macam mana nak get rid of it right? First thing, yang mana yang saya boleh uh, sarankan adalah ketika ada keris yang seperti itu tadi, try to neutralize dulu, maknanya kosongkan. Macam mana nak kosongkan, cukup mudah sahaja, ambil baldi, kemudian isi dengan air. Yang sudah dirukyahkan, paling mudah sekali, fatihah, ayat kursi, tiga kul. Kalau nak tambahkan, boleh tambah dengan surah al hasyr 21-24. Nak tambah lagi, boleh surah As-Saffat ayat 1 sampai ayat 10. Kemudian, uh, letak garam. Garam bukit boleh, garam Himalayan salt boleh. Macam-macam uh, garam boleh, tak masalah. Letak garam segenggam. Kemudian, kalau boleh, letak kasturi sekali. Sedikit beberapa uh, titik. Kemudian, nak letak limau pun boleh, tak masalah. Perahan limau. Uh, kemudian, direndamkan uh, keris tersebut selama sehari semalam boleh kalau nak lebih tiga hari tiga malam pun boleh baru dia akan neutralizekan setelah itu you nak simpan boleh simpan no problem sebab apa dia dah kosong dah neutralize dah energinya sudah keluar juga okey so, itu untuk keris kemudian saya ada dengar juga tentang kat dalam penjara dan lain-lainnya adanya kelibat-kelibat tertentu Memang tempat-tempat uh, yang uh, seperti itu kan kadang, yang uh, tidak semua orang kat dalam yang membaca surah al-baqarah tidak semua orang kat dalam yang tak ada gangguan ada kemungkinan yang di antara inmates inmates yang kat dalam tu mungkin yang ada gangguan maka sama sahaja kalau anda punya rumah kalau ada gangguan kalau ada nampak kelibat-kelibat hitam kalau nampak ada ada ketukan-ketukan tertentu kat pintu dan lain-lainnya maka cek bukan rukiahkan rumahnya tapi rukiahkan orang-orang yang duduk dalam rumah tersebut termasuk dengan pembantu ke ataupun mak mertua ke siapa-siapa saja yang ada dalam rumah tu yang tinggal sama-sama maka rukiahkan mereka semua kemungkinan gangguan tersebut kelibat tersebut berasal daripada gangguan individu tertentu yang duduk dalam rumah tersebut ya sebab benda-benda ni dia tidak akan duduk dalam Uh, badan je all the way Mereka pun mempunyai uh, kehidupan Maknanya Mereka pun uh, perlu untuk keluar Mereka ada mereka punya enjoy Dan mereka juga uh, berjumpa dengan kawan-kawan community, community Maka kemungkinan benda-benda yang nampak kelibat-kelibat dalam rumah tu Boleh sahaja berasal daripada individu yang ada gangguan tu itu jadi kalau memang kalau kat penjara takkan nak rukiahkan orang-orang semua kat dalam penjara kan. Ha, jadi uh, minta perlindungan daripada Allah Subhanahu Wa Taala secara individu lah. Kemudian yang ketiga ada saya dengar tentang uh, susuk juga. Jadi macam-macam. Jadi kalau untuk susuk memang sebetulnya macam-macam dia ada susuk emas lah, susuk perak lah, dan susuk berlian lah dan lain-lainnya. Ada yang untuk kecantikan, ada yang untuk kekuatan dan lain-lainnya maka kalau nak tahu lebih lagi tentang susuk, macam mana nak nak, nak hancurkan, macam mana uh, nak, nak hilangkan kesan daripada susuk tersebut pun boleh cari daripada episod puaka ekstra sama juga, masih juga dalam Susu TVC channel uh, tulis itu je, uh, ataupun boleh cari tajuk anda susuk maka banyak sekali dia punya pengertian di situ dan cara untuk menghancurkannya insyaallah. Mudah-mudahan ada manfaatnya daripada hulasah malam ini uh, ataupun uh, hulasah ni kita panggil sebagai apa uh, ringkasan uh, ataupun pengajaran daripada uh, hari ini punya episod. Insyaallah mudah-mudahan kita berjumpa lagi. Apa pun jangan takut kepada mereka tapi takutlah pada Allah Subhanahu wa taala. Bye bye. Assalamualaikum.